Okay, kita tengok pada homework yang diberi tu. Syafi jawab nombor 3 saja kan? Nombor 4, 5 dan nombor 2 tak boleh buat saja. Nombor 2 tak boleh buat juga. Tak faham apa ni. Tak faham eh? Okey, tak apa. Saya tunjuk yang A dulu eh. Saya tunjuk yang A dulu, kemudian okay. Try buat B dan C. Boleh? Okey. Tengok sini. HX adalah sama dengan KX tolak 3 X tolak 1 eh. Okey, tapi X tidak boleh bersama 1 eh. X tidak boleh bersama 1. Kemudian dia kata untuk soalan A H2 bersama dengan 5. Dia suruh cari nilai K. Nilai K aku tahu. Jadi kita letakkan nilai X tu bersama dengan 2. Jadi H2, dia kata H2 tu bersama 5, maknanya letaklah X sama 2. Jadi K2 tolak 3, 2 tolak 1 bersama dengan 5. Faham tak? Faham. Boleh eh? Okay. Jatuh apa? Handphone. Handphone jatuh tu dia. Alright. Kita masukkan saja nilai 2 dalam X ni ya. Dan nilai tu mesti bersamaan dengan 5. Semua tu. Jadi oops. Sekejap. Jadi sekarang ni K2 tu maknanya 2K lah. 2K tolak 3. Kemudian yang bawah ni 2 tolak 1 bersamaan 1. Jadi tak boleh tulis lah. Jadi bersamaan dengan 5. Okay. Jadi sekarang ni kita tambah 3 untuk kedua-dua belah tu. Sebab kita nak buang 3 sini. Jadi 3 tolak 3 jadi kosong. So 2K bersama dengan 5 tambah 3 jadi 8. So sekarang ni bahagi 2 lah. So K tinggal 4. Jadi tu jawapan dia. Dia suruh nilai 4, K je. Okay. Faham, boleh faham eh? Boleh, boleh. Cuba buat B tengok. Okay. Soalan ni biasalah keluar SPM. Dia suruh kita fikir logik sikit. B ni H3 bersama dengan K. Ha, try buat ni. Soalan B jawapan dia K sama dengan 3 kuasa 2. K eh, 3 sama per 2. 3 per 2. 2. Okey, tengok sekejap eh. H3 maknanya 3K tolak 3 bersama dengan per 3 tolak 1 bersama dengan K. Jadi 3K tolak 3 bersama dengan 2K. Alright, jadi 2 2 bawa sana, 3 bawa situ. Jadi K bersama dengan 3 bersama dengan 3 sekian eh. Macam ni eh. Kita ulang baliklah. Jawapan dia 3 rasanya. Nah, eh. Okay, sampai sini boleh faham tak? Ah, faham. Okay, bawah situ kan. Jadi bawah ni dia 3 tolak 1 jadi 2 lah kan. 3 tolak 1 jadi 2. Wah, ya Allah. Ya, silap. Biar saya buat balik. 3K bersama dengan 2K campur 3. Jadi K bersama dengan 3. Macam itulah. Okay, cuba buatlah. Tengok boleh dapat 3 okay, lah. Dapat 3. Dapat 3 eh? Dapat tambah 1. Dapat. Dapat lah. Okay, try buat C pula. HK bersama dengan K. Ha, ini mungkin susah sikit. Jawapannya K sama dengan 3 kuasa 2. K bersama dengan 3 kuasa 2. Ah, 3 kuasa 2 maknanya 9 lah.
3 per 2. 3 per 2. 3 per 2. Okey. Sekejap ya. 3 per 2. Kita tengok jawapan dia. Okey. Setakat ini dapat dapat sama tak macam saya ni? Mula-mulanya. Macam tu lah. Dapat. Dapat. Jadi K kuasa 2 tolak 3. Oh tak tak. Lain. Tak sama? Yang first dapat kan. Yang first sekali tu lah betul. Yang first sekali betul. Ini bersama dengan K. K tolak 1 betul tak? Sudah lain dah. Lain pula dah? Cuba tengok. Cuba buat sekali lagi. Tengok mana yang silapnya. Kita ganti saja X tu dengan K. Dua-dua X ni. Ganti saja dengan K. Senang dapat tak? Dapat. Berapa? K macam K sama dengan 3. Sama dengan 3. Yes. Okey. Ini jadi K kuasa 2. Alamak. Merah pula dah. K kuasa 2 tolak K. Jadi K kuasa 2 dengan K kuasa 2 ni boleh hilang. Bermakna K besar dengan 3. Macam itulah. Alright. Good. Okay. Nombor 3 ni. Okay. Syafiq ada buat. Nombor nombor 3 A ni betul jawapan dia. Jawapan betul. Yang B tu ada silap sikit. Okey, hilang setengah, dapat separuh markah je. Sebab apa? Kita tengok. B tu dia kata fx besar dengan 1. Okey, bermakna dan kurungan ni dalam modulus tu 4 darab 1 tolak 3. Sorry. Silap pula dah. Betul lah. Saya silap dengan soalan A lah pula. Soalan B sekarang ni. Fx saja tolak 1. Jadi kita cari x lah. Jadi nilai x. Okay. Jadi 4x tolak 3 bersama dengan 1. Okay. Macam ni tau. Sekarang dia ada modulus. Dia kita tak boleh selesaikan selagi ada modulus tu. Nampak. Maknanya dia ada dua tau. Okay. Try buat calculation. Try buat ke pembetulan kat situ. Tambah 3. 4x tolak 3 bersama 1 ataupun 4x tolak 3 bersama tolak 1. Jadi selesaikan. Yang jawapan yang Syafi bagi ni separuh saja daripada jawapannya. X sama dengan negatif 1. Okey, tengok sini eh. Mula sekali X bersama 1 per 2 tu betul lah. 4X, satu lagi 4X tolak 3 bersama dengan 1. Bermakna 4X tu bersama dengan 4 betul tak? Bukan negatif 4. Bukan negatif 4 sebab negatif 3 ni bila kita pergi kanan ataupun kita macam ni lah maksudnya. Kita tambah 3 on both side. Tambah 3. Itu kan modulus. Sebenarnya saya salah sepatutnya. 4x tambah 3 lah jawapan dia. Tak. Dia kena tolak juga. Dia macam ni tau. Tolak 3 tu tak berubah langsung. Tak berubah. Dia tak berubah. Yang berubah ni dia. Cuba tengok. Yang ini saja berubah. Satu sini dengan negatif 1 situ. Negatif 3 tu tetap negatif juga. Dia tak berubah dalam tu. Dia tak berubah dalam modulus tu. Dia berubah di sebelah sana. Sebelah kanan tu. Pening lah? Dia mesti antara ini ataupun ini. 4x tolak 3 bersama 1 ataupun 4x tolak 3 bersama tolak 1. So sebelah kiri ni 4x tolak 3 bersama dengan 1. Kita bawa kita tambah 3 on both sides. 3 tambah 3 on both sides. Jadi 3 tolak 3 jadi kosong. Yang tinggal adalah 4x. Iaitu 4x dan 1 tambah 3 jadi 4. Kemudian kita bagi dengan 4. Jadi x adalah besar dengan 1. 1 dan setengah. Dia tak boleh jadi negatif 1.
Kita cuba masukkan balik eh. Kita cuba masukkan balik dalam tu. F negatif 1 sama dengan 4 negatif 1 tolak 3. Jadi apa? Negatif 4 tolak 3. Tolak 7 lah dah. Tolak 3. Tolak 3 jadi modulus negatif 7. Sama dengan 7. Tapi ini 1 tau. So tak betul. So, sekarang kita cuba bubur 1 pula. 1 eh. Jadi 4 tolak 1 tolak 3 bermakna 4 tolak 3 lah bersama dengan modulus 1 ataupun 1. Baru betul 1 nilai dia. Okey. Jadi yang negatif kat sini ni tetap negatif juga. Dia tak boleh tukar jadi positif. Boleh faham? Boleh. Kita hanya tukar yang sebelah kanan tu je. Kanan tu boleh jadi negatif atau boleh jadi positif. Ada dua jawapan tak? Ada dua jawapan dia. Ataupun kita tulis macam ni lah. X bersama dengan 1 pada 2, 1 dalam notasi set. Okay, ini notasi set. Set notation. Boleh faham eh? Boleh. Alright. Yang C ni betul jawapan dia. Okay. C betul. Yang D ni ada mistake juga. Mistake dia lebih kurang sama yang mistake buat dalam untuk soalan B tu. Sekejap eh. Tak cukup ruang. Duplicate sekejap. Okay, saya delete yang ni. D. Tengok, eh. Fx lebih daripada 5. Okay, ini can be lebih complicated sebab apa dia modulus eh. 4x tolak 3, modulus dia mesti lebih daripada 5. Okey, sekali lagi kita tak boleh selesaikan ini apabila dia ada modulus. So kita kena hilangkan modulus dia. Tapi bila kita hilangkan modulus dia, dia jadi 4x tolak 3 negatif 5 dan 5. Kita kena ada duanya sekali. Boleh. Boleh. Sekejap. Mungkin saya silap kat sini. Mungkin saya silap. Dia bukan macam ni. Dia jadi, bila kita buang modulus, dia boleh jadi 4x tolak 3 lebih besar daripada 5. Atau 4x tolak 3 kurang daripada negatif 5. Okay. Kita kena gantikan 5 tu. Kalau kita buang modulus, kita nak kekalkan 5 tu, kita kekalkan juga lebih daripada 5. Tapi kalau kita nak bubuh negatif 5, kita kena kata kurang daripada negatif 5. Okay, sekarang baru kita boleh selesaikan satu persatu. Okay, setakat sini boleh terima lagi tak? Setakat ni boleh terima? Ya, ada dua arah. Boleh faham-faham. Okay. So dekat sini 4x tolak 3 kita tambah 3. Tambah 3, tambah 3. So 3 tolak 3 jadi kosong. So 4x lebih daripada 8 sebab 5 tambah 3 8. So now kita bahagi dengan 4. Bahagi dengan 4. So jadi x lebih daripada 2. Ini satu penyelesaian. Okey, kita tengok belah kiri pula. Belah kanan pula, sorry. Sama juga, kita tambah 3 ke dua-dua belah. So, 3 tolak 3 jadi kosong. Jadi, 4x kurang daripada negatif 5 tambah 3 jadi negatif 2. So, kita bahagi dengan 4. Bahagi dengan 4. So, x kurang daripada negatif 1 par 2. Boleh, boleh terima? Boleh faham? Okay, tak. Nah, jadi ini dia punya domain. Domain kepada X. X lebih daripada 2 atau X kurang daripada negatif setengah. Okey, kita boleh check. Kita pilih. Kita tengok yang ni dia sekejap.
X lebih daripada 2. Kita pilihlah satu nombor yang lebih daripada 2. Katakanlah X bersama dengan 3. Katakan X bersama dengan 3. Jadi kita letakkan dalam tu 4 darab 3 tolak 3. Jadi bersama dengan modulus 12 tolak 3, iaitu modulus 9. Modulus 9 lebih tak daripada 5? Lebih. Lebih. Ha, jadi betul lah statement ni. Okey. Oh. Kita test kan, kita test. Ha. Kemudian kita tengok pula, yang ni dah betul lah kan. Kita tengok pula nilai yang kurang daripada negatif setengah. Kita pilihlah X bersamaan negatif 1. Sebab negatif 1 kurang daripada negatif setengah. Okey. Kita letakkan nilai tu. Jadi 4 negatif 1 tolak 3 bersama dengan negatif 4 negatif 4 negatif 3, iaitu negatif 7. Iaitu 7. Okey, 7 ni besar daripada 5 tak? Besar. Besar lagi daripada 5. Jadi betul lah solution yang kita letak tu. Kita test lah nilai dia untuk verify dia punya jawapan. Jadi inilah dia julat atau berdomain untuk X. Boleh faham? Boleh faham. Jadi itu pembetulan kepada soalan D. Okey, seterusnya nombor 4. Ni banyak modulus ni. Okey, given that GX is equal to modulus of 6 minus 2X. Find the values, values plural tu. Maknanya lebih banyak, lebih daripada satu value lah. Values of X if GX is equal to X. Okay, GX is equal to X. Maknanya kita letakkan sajalah 6 tolak 2X modulus bersamaan dengan X. Boleh? Cakap ni? Boleh, boleh. Okay. Bila kita dapat macam ni, kita sekali lagi kena buang modulus tu. So kalau kita buang modulus tu, kita akan dapat dua situasi, iaitu 6 tolak 2x sama dengan x, or 6 tolak 2x bersama dengan negatif x. Nampak tak? Syafiq okey ni? Okey, nampak. Okey, cuba selesaikan. Cuba selesaikan dua ni. Apa nilai X? Nilai-nilai X. Ada dua nilai X. Values of X. Ambil belah kiri. Dapat berapa? Belah kanan dapat berapa? X sama dengan 2 betul ke? X sama dengan 2. Ya, betul. Sebab sini 3X bersama dengan 6. Jadi X bersama dengan 2. Betul? Belah kanan pula? X sama dengan 6. Ya, betul. X sama dengan 6. Betul tu? Alright, good. Tengok soalan yang terakhir, 5. Okey, tengok sini. Dia kata fx bersama dengan mx tambah c. Itu statement dia beri. Kemudian dia kata f2 bersama dengan 7 dan f4 bersama dengan negatif 1. Okey, soalan A dia kata cari nilai m dan c. Tengok, ini dua ni dah bagi kita tahu. Ini informasi ni dua-dua ni penting. Apa kita buat? Kita gantikan saja nilai X tu dengan 2. Tak, gantikan saja nilai X tu dengan 2. Jadi apa? Jadi M darab 2 tambah C bersama dengan 7. Betul tak? Oh, M. Jadi 2M tambah C bersama dengan 7. Boleh, boleh saya buat. Haa, pergi buat. Tak tahu buat itu. Tak tahu. Okey, 2M tambah C bersama 7 ni tahu? Ini boleh terima? Boleh. Okey, satu lagi F4 bersama dengan F4 bersama dengan negatif 1. So, kita gantikanlah. M4 tambah C bersama dengan negatif 1. So, jadi 4M tambah C bersama dengan negatif 1. Okey, sekarang ni cuba tengok, ini adalah persamaan 1, ini adalah persamaan 2. Kita kena selesaikan persamaan serentak. Simultaneous equation.
Simultaneous equation atau persamaan serentak. Tahu tak macam mana nak selesaikan simultaneous equations? Tahu? Okay, tengok ni. Ada dua ni tau. Saya delete yang dua line ni dulu. Supaya tak keliru. Alright. Permasalahan serentak ni memang biasa sangat dalam MX. Jadi kena tahu sangat ni. Ada dua cara boleh buat ni. Satu, dari from one, kita ambil daripada persamaan pertama ni, saya tulis C bersama dengan 7 tolak 2M. Faham tak macam mana saya dapat ni? Faham tak? Maknanya saya buat apa? Saya tolak 2M ke dua-dua belah. Tolak 2M, tolak 2M. Jadi 2M dengan M hilang lah. So tinggal C bersama tolak 2M. Boleh faham? Faham. Okay, sekarang C bersama 7 2M ni kita bubuh dalam persamaan yang 2. Put into equation 2. Okay, sekarang equation 2 jadi 4M tambah C. 4M tambah C kan? C tu apa dia sekarang? C adalah 7 tolak 2M. Persamaan negatif 1. Okay, bermakna kalau kita bukakan kurungan tu, okay, dia tak ada masalah. Kita saya delete saja kurungan tu. So, yang ada tinggal 4M tolak 2M jadi 2M. Kemudian tambah 7 sama tolak 1. Okey. Jadi, kita tolak 7. Tolak 7 dua-dua belah. So, saya sambung sini. Tolak 7, tolak 7. Jadi, sini hilang 7-nya. 2M bersamaan dengan negatif 8. Jadi, bahagi 2. M bersama dengan 94. Okey, boleh faham tu? Boleh, boleh. Okey, macam mana nak cari nilai C sekarang ni? Sebab C bersama dengan 7 tolak 2M. So, macam mana nak cari? Boleh tahu? Boleh buat tak? Kalau C pula. Kita nak cari nilai M dengan nilai C sekarang ni. M dah dapat dah. C tak dapat lagi. So, C adalah 7 tolak 2M. Jadi, M adalah negatif 4. Jadi, berapa nilai C? Boleh boleh buat? Simultaneous equation ni kena kena biasakan lah. Saya cikgu. Kenapa? Terkeluar? Internet. Internet ada padam. Oh, ada. Dia kena buka internet. Okey. Teruskan. Cikgu terang dah. C dapat tak? Tak dapat. Cikgu terang dah sekarang. So, okey macam ni. Kita dah tahu dah C bersama dengan 7 tolak 2M kan? Jadi kita gantikan M dengan dengan negatif 4. Jadi C bersama dengan 7 tolak 2 negatif 4. Jadi bersama dengan 7. Negatif 2 darab negatif 4 jadi apa? Jadi positif 8. 7 tambah 8 jadi C bersama dengan 15. Settle lah soalan A. Jadi M sama tolak 4, C bersama dengan 15. Sama sini. Bermakna Fx sekarang ni bersama dengan negatif 4M tambah 15. Ini dia fungsi dia. Setelah kita cari dapat nilai negatif 4M pula dah. Negatif 4X. Setelah kita dapat nilai M dan nilai C. Negatif 4X tambah 15. Boleh faham Syafi? Boleh, boleh. Okey, sekarang B boleh buat tak sekarang ni? Kita dah tahu dah fungsi dia. Dia search cari image of 2 under F. The image of 2 under F. Okay, dia buat cek baik.
B jawapan ni 7. Ah betul. Yes betul. F 2 bersama dengan negatif 4, 2 tambah 15 iaitu negatif 8 tambah 15 iaitu 7. Okay good. C boleh buat. The value of x that is unchanged after the mapping of x. Bila x yang tidak berubah terus pemetaan. Tak dengar. Oh, okey, faham. Faham eh? Jawapannya 11. 11 jawapannya. 11. Okey, dia dia maksud the value of x that is unchanged after the mapping of x tu maksudnya apa tau? Fx ni bersama dengan x. Ini faham kan? Ah, okey, bermakna negatif 4x tambah 15 bersama dengan x. Betul kan? So kalau kita bawa kita campur 4x di sini, campur 4x di situ, jadi 4x dalam 4x jadi kosong. Dan sebelah oh, jadi 5x. 5x. Ha, 5x sama dengan 15. Daripada 3. Ya betul, x sama dengan 3. Macam itulah. Okay. Alright, kita teruskan. Alright. Kita sekarang nak ceritakan tentang composite function pula. Sekejap. Fungsi ni ada macam cerita dia. Dia ada composite function, ada inverse function. Jadi kita tengok composite function. Katakanlah kita sedang berceritakan tentang area of a circle. Luas satu bulatan. Jadi A ialah ialah pi r squared. Ini formula kepada bulatan lah. Formula bulatan. Formula luas bulatan. Tak, dia tulis sekejap ya. A bersama dengan pi r squared. Alright. Kata, itu dia punya fungsi. Kita letakkan fungsi sebagai FR lah. FR sehingga pi R square. FR ni mewakili luas bulatan. Tetapi, katakanlah dia punya jari dia, dia punya radius dia berubah. Dia boleh berubah mengikut masa. Macam ni. If R is equal to is a function of apa tu, GT. If R is equal to GT, and R is a function of T. T ni time lah. Time in second. Jadi macam ni. Sekarang ni kita kena cari luas dalam dalam sebutan T. Kita dah tahu dah tadi. A is a function of R under F. Okay. Itu yang kita dapat FR pi R squared ni. Tetapi R pula is a function of T under G. Fungsi G. Tadi kita fungsi F, sekarang fungsi G. So ada dua fungsi tu. Jadi kita boleh buat composite function. Kita dah tahu dah FR bersama dengan pi R squared. Tetapi G GT bersamaan dengan 100 T. Sekarang ni R ni, ini R ni, R adalah GT. Kita nak ganti tu R tu dengan GT. Okay. Put R is equal to GT. Jadi F, okay, dalam tu R tu kita sebut GT lah sekarang ni. Ini yang dikatakan composite function ni. Nah, ini yang dikatakan composite function. Ataupun kita tulis ni sebagai apa tau? F, G, T. Ha, ini dia punya notation untuk composite function. Composite function. Jadi inilah dia composite function. So in this case, GT dah jadi nilai R. Mana kita letakkan lah. F, G, T bersama dengan pi. Ini R tadi ya. R kuasa 2. Tetapi kita tak bubuh R dah. Kita bubuh
100 T. 100 T kuasa 2. Bermakna ini bersamaan dengan 100 kuasa 2 ialah 10,000. 10,000 pi T kuasa 2. Ini dia composite function dia. Kita sebut, kita kata macam mana tahu? Kita punya cara nak sebut ialah F compose with G of T. Ini maksud dia. Ini cara nak sebutnya composite function ni dalam English lah. F compose with G of T. Alright, ada apa-apa nak tanya sini? Tak ada apa eh? Saya faham. Faham eh? Alright, good. Okay, sekarang determining composite function, kita nak tengok sekejap eh. Kita ada dua fungsi ni, fx dengan gx. Fx ni x sama 2, gx pula x kuasa 2. So kita katakan kalaulah siapa tu? Macam mana sebut eh? Katakanlah G, fungsi D, kita letakkan nilai 1. So, the image of 1 under G is going to be 1 squared. Bersama 1. Sebab GX adalah bersama dengan X squared. Kalau X bersama dengan 1, jadi 1 squared, 1 squared is equal to 1. So, katakanlah saya letak 2, the image of 2 under G is going to be 2 squared ataupun 4. Kalau saya letakkan x, the image of x under g is going to be x squared lah. Okay. Tetapi, kalaulah kita nak letak pula fungsi g tu ke dalam f. Kita bawa masuk satu tu jadi ke dalam fungsi f pula. So, the image of 1 under f is going to be X tambah 2, iaitu 1 tambah 2. Iaitu bersama dengan 3. Kita ambil 4 ni pula. The image of 4 under F is going to be 4 plus 2 ataupun 6. Dan di sini pula, X adalah input kepada G. Menghasilkan X kuasa 2. Sekarang ni X kuasa 2 pula menjadi input kepada F. Input jadi F, dia jadi kita gantikan X ni dengan X kuasa 2. X tu kita ganti jadi X kuasa 2. Jadi X kuasa 2 tambah 2. Ini dia composite function dia. Oops. Ataupun kita boleh lukis dia punya gambar rajah arrow. Dia punya function diagram dia. Ini X. Pergi ke G Ada G, dia jadi X kuasa 2. Jadi ini 1, dia pergi map kepada, dia map kepada 1 juga. Daripada sini tadilah 2 pula, yang ini 2 pula, 2 dia akan map kepada 4. Okey, ini fungsi G. Sekarang ni anda fungsi YF pula, yang satu ni tadi dia akan map kepada 3. Ini 3 ni. Dan 4 tadi ni dia akan map kepada 6. Okey, ini arrow diagram. Dia akan map kepada 6. Jadi ini function diagram. Nak menceritakan sikit tentang composite function. Kalau kita nak buat arrow diagram, boleh juga. Macam ni. Kita ambil balik 1 dan 2 sebagai input lah. 1, 2. Dia akan map kepada under G. Dia akan map kepada 1 dan 4. Macam ni lah.
Ini under G, under G. Kemudian kalau under F pula, composite function dia, F dia akan map kepada 3. Letakkan je lah. Saya letak kat sini lah. Dan 4 mana tadi? Dia map kepada 6. Ini under FG. Ataupun kita boleh kata composite function ialah FG. FG. G tu menjadi menjadi input pada F. Dia tak dia bukan GF tau. Ha, ini mungkin satu mengelirukan. Walaupun dia start dengan G dulu kemudian F, dia bukan jadi GF tetapi jadi FG. Ini salah. Bukan GF tapi FG. Okay, kalau kita nak buat function diagram sekali lagi untuk composite function dia tanpa intermediate, kita tulis macam ni. Ini X. Ini apa tu? Sekejap. Ini fungsi FG. Composite function FG. Jadi X kuasa 2 tambah 2. Kalau kita letak 1 masuk dalam G, dia akan keluar jadi 3 under FG. Kalau kita bawa masuk 2, dia akan keluar jadi 6 under FG. Ha, jadi kita tulis macam inilah. FGX bersama dengan FGX macam ni. Ini dia composite function. Boleh faham composite function? Boleh. Okey, tak apa kita tengok. Kalau keliru sikit tak apa. Kita tengok example. Kita tengok contoh. Example 8. Okey. Cuba faham betul-betul sebab kita ada exercise lepas ni. Example 8. Two functions. Fx equal to 2x. Dan juga gx is equal to x square minus 5 ni. Sekejap saya betulkan ni. Dia ada yang tak betul ni. Gx sama dengan x kuasa 2 tolak 5. Dia suruh cari composite function fg. Fg. Fgx lah. Ini dia punya soalan dia. Tengok betul-betul macam mana saya buat. Fgx adalah bersama dengan f, nilai fungsi f, tetapi kita bubuh input dia sebagai gx. Jadi ini bersamaan dengan alhamdulillah. Fungsi f apa dia? Fungsi x f adalah 2x tau. Ini fungsi f dari sini 2x. Tetapi x ni kita kena gantikan. X ni kita jangan bubuh x, kita ganti dengan gx. Fungsi x tolak kuasa 2 tolak 5. Jadilah dia bersamaan dengan fgx ni bersama dengan 2x kuasa 2 tolak 10. Inilah dia fungsi composite function fgx. Boleh ikut? Syafi? Boleh. Alright. Boleh. Kita tengok B pula. Dia suruh dia gf pula. Gfx lah. Gfx ni terbaliklah daripada fgx tadi tu. Jadi kita ambil gx apa dia? Gx adalah x kuasa 2 tolak 5. Tetapi nilai x tu kita kena ganti dengan 2x. Jadi begini. 2x kuasa 2 tolak 5. Iaitu bersama dengan 4x kuasa 2 tolak 5. Ini sebabkan 2x, 2 pun kuasa 2. Bagaimana 2 kuasa 2 jadi 4. X kuasa 2 jadi x kuasa 2 lah. Jadi ini dia punya result dia. Gfx is equal to 4x squared minus 5. Boleh ikut lagi? Boleh. Alright. Tengok C pula. Okay, sekarang ni F kuasa 2. F kuasa 2 ni maksudnya apa? Maksud dia FFX. FFX. Maksudnya kita letak FX tu ke dalam F lagi. Sekali lagi. Bermakna ini bersamaan dengan 2x, tetapi x ni kita gantikan dengan 2x balik. Benar tak? Kita bubuh f tu balik dalam f. 2x. Jadi lah 4x. Ini dia f 2x. Boleh faham? Tengok D pula. Boleh faham. G kuasa 2.
Sama juga GGX. Jadi G, letakkan GX tu dalam G balik. So, bersamaan dengan X kuasa 2 tolak 5. Tetapi X ni kita ganti dengan X kuasa 2 tolak 5 sekali lagi. Saya tak cukup ruang. X kuasa 2 tolak 5. Kuasa 2 tolak 5. Macam itulah. Tapi ini kena expand lah. Sebab dia kuasa 2 kuasa 2 ni. Jadi ini bersamaan dengan X kuasa 4 tolak 10 X kuasa 2 tambah 25 tolak 5. Jadi X kuasa 4 tolak 10 X kuasa 2 tambah 20. Inilah dia G kuasa 2 X. Boleh faham? Boleh, ya, faham. Okey, kalau boleh faham, kita try tengok latihan tengok ya. Self-reactive 1.4. Syafi, cuba buat. In the arrow diagram on the right, function F maps P to set Q. Ini dia. Function F ni map P to Q. Dan set Q G pula maps Q to R. Fungsi semua dah beritahu dah. 3X dengan 2X tolak 7. Jadi cuba cari apa dia fungsi F. Apa dia fungsi F? Daripada diagram tu ya, function diagram tu. Ini kita kata apa kita? Function diagram. Efek sama apa? Function F. The area on the right, set F, max set U and Q. Fungsi G menetapkan set Q pada set fungsi F. Diagram ni pun dah ada cerita dah. Fungsi F. 3X. 3X lah. Jadi FX bersama dengan 3X. Okay. Ya. Ya, ya. Dengar. Mari dengar, Syafi. FX. Yeah. Dengar eh? Ha? Boleh dengar eh? Dengar. Okey, soalan B pula, function GF. GF. Boleh dengar. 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 Okey ke. Ada masalah sikit dengan GF. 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 Okey. 2x 2 dalam kurungan 3x tolak 7. Macam ni ke? Okey, sebenarnya dia tak macam tu, bukan macam tu. Cuba tengok kan. Dan diagram ni, function F ni memetakan X pada 3X. Okey. Kemudian function G ni pula dia dah ambil dah 3X ni. 3X ni adalah output daripada F. Dia petakan pada 2x tolak 7. Bermakna fungsi yang memetakan P direct kepada R apa dia? Adalah GF. Jadi GFX sekarang ni. 2x tolak 7 je. 2x tolak 7 je. Itu dia GF. Okay. Boleh eh? Okay, kita tengok soalan seterusnya. Boleh faham ni kan? Boleh. Okay, tengok ni. Nombor 2. For each pair of the functions below, obtain an expression in the form of function notation for fg, gf, f2, f squared and g squared. Tu dia. Ini panjang ni. Ini soalan ni panjang. Tengok A dulu. Buat dulu. Tolong buat. Pergi buat. Cari FG, GF, F squared dengan G squared. So, cuba cari FG dulu.
FG dah dapat dah. Dah berapa? 9 tolak 3X. Yes, betul. 9 tolak 3X. Very good. Okay, cari GF pula. Tak lah. 3 tolak 3X. Yes, betul. Alright. F squared. 9X. Yeah, okay. Very good. G squared. Ni tak tahu betul tak, tapi saya dapat X saja. Dapat X saja. Okay. 3 tolak 3 tolak X. Ah, betul lah. Dapat X saja. Betul. Betul tu. Alright, B pula. Fx misalnya 4 tambah 2x. Gx sama dengan x kuasa 2. Alright. Fgx. Saya buat sekali semua tu lah. Buat sekali semua sekali. Kita balik 1B dah tengok. Bacakan jawapannya satu-satu. Tengok. Ya. FGX apa dia? FG. FG 4 tambah 2X kuasa 2. Okay, good. FGX 4 tambah 2X kuasa 2. 4 tambah 2X. Kurungan kan? GF. GFS 16 campur 4X. Okay, sekejap. Tambah 2X kuasa 2. 4 tambah 2X kuasa 2. Okay, F kuasa 2X. Syafi? F kuasa 2? F kuasa 2? Seterusnya. Oh, yang ni tadi Syafi kembangkan eh? Ya, GF tu lagi tu. Ha? Hello? Ya, ya, ya. Dengar. GF tu bukan 4X. Itu kan jawapannya je ke? So, macam mana jawapannya? GF jawapannya 16 campur 4X kuasa 2. 16 tambah? 4X kuasa 2. Itu G. 4X kuasa 2 macam ni? 4X kuasa 2. Itu jawapan GF. Jawapan GF. Macam ni ke? Jom klik. Macam tu, betul? Ya. Sama ke jawapan macam ni, Syafi? Nampak tak? Ada masalah internet ni. Syafi? Kenapa tak berubah pun tulisan? Cikgu ada buat tu. Cikgu ada buat tulisan ni ke? Ada. Macam ni ke? Hello. Hello, dengar. Tu jawapan dia. 16 campur 4X kuasa 2. Okey, rasanya yang ini cikgu tak, tak betul ni. Cikgu tak nak ya. Tak, tak betul tu jawapan tu. GF tu tak betul. Syafi, dengar tak? Tak betul lah. Aduh, susahnya. Ya, okay. Dengar. Dengar. Syafi dengar tak? Dengar, cikgu dengar. Okey, okey. Tengok, tengok, tengok sini eh. Macam mana nak buat GF ni. Ya, cikgu. Cikgu dengar saya tak? Dengar, dengar. Saya dengar Syafi. Tapi macam ada delay. Macam ada delay sikit lah Syafi dengan saya. Okey, tengok betul-betul ni eh. Jawapan tu tak betul. Tengok sini. GFX ni besar dengan G. Cikgu delay. Saya dah cakap awal cikgu. Kau dah cikgu dengar saya. Ada masalah, ada latency dengan internet. Okey, cuba tengok skrin saya.
GFX sama dengan GFX. Bermakna bersama dengan X kuasa 2. Cikgu dulu, cikgu. Saya dengar. Okey. Bermakna ini adalah 4 tambah 2 X kuasa 2. Kalau kita kembangkan, dia jadi 16 tambah 16X tambah 4X kuasa 2. Macam ni jawapan dia. Macam tu jawapan dia. Boleh dapat tak Syafi? Okay. So jawapan dia sebenarnya ialah 16 tambah 16X tambah 4X kuasa 2. Sebab dia ni. Kita kena kembangkan. Okey. Yang ini maksudnya 4 tambah 2X darab dengan 4 tambah 2X. Kalau kita kembangkan dia akan jadi 16 tambah 16X tambah 4X kuasa 2. Boleh? Boleh yang Syafiq eh? Boleh, boleh. Okey. Okey, sekarang F kuasa 2 pula. Dapat apa? Boleh, boleh. F kuasa 2X berapa? Kalau FF jawapannya 4X F kuasa 2 sama dengan 4X campur 12. Campur 12 eh. Okey, sekejap eh. Okey, 4X. Ah, betul, Cuma betul. Nak. Betul. Betul. Okey, G kuasa 2 pula, G squared. X campur 12. Alright. G kuasa 2 sama dengan X kuasa 4. Yes, betul. Very good. Okay, C pula. Ambil C baru. Ya, kita buat. Cikgu, dah dapat dah jawapan C. Okey, FGX apa dia? FGX sama dengan 6 campur 4X per 2. 6 campur 4X per 2 ya? Macam ni? Macam tu. Sekejap eh. 6X per 2. Sekejap dah. FGX bersama dengan FGX. Maknanya 6 per X tambah 4. Ataupun 6 tambah 4X per X lah. Per X ni bukan per 2, per X. Per X. Per X, so, kan? Bukan per 2 eh. Okay. Kita buat X akan 2. Simbol. Alright. GFX pula. Semangat negatif 4. Negatif 4 saja eh? Macam ni? Wow. Okay. Sekejap eh. Negatif 4 eh. GFX. Iaitu 6 per X tambah 4. Macam ni sepatutnya. Tidak. GFX 6 per X tambah 4. Okey. Okey, X kuasa 2. Tidak. Okey, 6X. F kuasa 2X. F.
sama dengan X tambah 8. X tambah 4. Sorry. Betul lah kot. X tambah 4. Tambah 4 iaitu X tambah 8. Okey, betul. G kuasa 2X. 1 per X. Okey, dia 6 per X. Bukan 1 per X ni. Tetapi X saja. Oh, bukan. Cuba tengok ni tau. Potong 6-6. Potong 6 tau. 6 terpotong. Dia 6, kemudian per 6 per X. Betul tak? Oh, ada bracket eh. Dia kena buat bracket tau. Jadi bracket ni maknanya 6 bagi dengan 6 per X. Ataupun bersama dengan 6 darab dengan X per 6. Another X per 6, ini 6 boleh terpotong. Okay, yang 3 okay. X saja. X saja jawapan dia. Okey. Alright, sekejap. So, untuk D ni, saya nak kena copy ni sekejap. Okey, D pula. Cikgu. Dapat. Dapat. Apa dia FGX? FG sama dengan 6 tolak 5X per X tolak 1. Macam ni? Macam tu kan? Okey, sekejap. Saya check sekejap. Jadi 1 per X tolak 1 tolak 5. Jadi 1 tolak 5 X tolak 1 X tolak 1 iaitu 1 tolak 5 X tambah 1. Betul ke? Sekejap. Betul. X 1 X tolak 1 2 tolak 5 X kot? 6 ke 2? 6 ke 2? Saya dapat 2. Jawapan saya 2 tolak 5X. Betul-betul 6. Sorry. Betul-betul. Jawapan Syafi betul. Sorry. Betul. Sorry. Memang ini sama dengan 5. Yes. Jadi 6. Betul-betul. Sorry. Betul. Ya, betul. Alright. Sekejap saya delete ni sekejap. Okey, GF pula. Kalau GF, jawapan dia 1 per X tolak 6. X tolak 6 eh? X tolak 5, aku dah tolak 2. Okey, betul tak? 1 per X tolak 6. Betul. F kuasa 2 pula. X kuasa 2 sama dengan X tolak 10. Ya, betul. G kuasa 2. G ni masih belik-belik sikit dia jawab. Tapi saya dapat jawapan dia. X tolak 1 per 2X, 2 tolak X. 2 tolak macam ni? Macam tu. Okey, try sekejap eh. G kuasa 2X bersamaan dengan 1 per, okey, ini 1 per X tolak 1. Macam tu lah. Maknanya 1 per 1 tolak X tolak 1 per X tolak 1. Ni panjang ceritanya. Sekejap. Dah tak betul lah. Tolak 1. Ini betul lah. Betul. Jadi 1 per 2 tolak X per X tolak 1.
Jadi bersama dengan x tolak 1 per 2 tolak x. Ha, betul. Very good. Betul juga jawapannya. Betul, eh? Oh. Betul, betul, betul. Yes, betul, betul. Tepat sekali. Okey, sekarang ni dah pukul 10.30 dah. Jadi, soalan nombor 3, 4 dan 5 ni homework, eh? Okey, eh, Syafi? Ya. Okey, itu saja. Ini okay, saya dah rakam dah video ni. Okey, assalamualaikum. All the best.